Okey, okey, bila dah siap hasilkan AI yang tadi, yang sketches tu kita trace. Jadi saya akan buka software 3ds Max 2014. Anda boleh buka lah software anda yang ikut version ke berapa. Okey, bila saya dah buka bagi ruangan viewport ni, pertama sekali saya akan klik pada atas ni project folder untuk hasilkan satu folder untuk hasilkan bahagian projek ni saja untuk classroom. Jadi apabila kita hasilkan satu projek folder projek ni, semua data-data yang ada pada modeling yang classroom ni tak akan hilang. Jadi semua data-data dia akan simpan dalam tu. Okey, saya rename folder ni dulu, Future Classroom Quest. Okey. Okey, untuk folder tu saya akan okey lah, klik okey. Okey, saya save dulu untuk make sure di mana directory yang tempat dia simpan tu kita pastikan dulu. Okey, dia akan simpan dalam scene untuk save file. Okey, kita boleh pilih lah version ke berapa. Okey, saya renamekan dulu. Kalau kita lihat dalam save as type tu, dia ada version. Ada berapa version? Macam saya pakai sekarang 2014. Jadi dia akan adalah senarai untuk 2011, 2012 sampai 2013. Kita kena save untuk ni. Untuk kadang-kadang bila software yang lama dia tak boleh buka yang version baru. Save file yang version baru. Okey. Okey, untuk play ni kita hasilkan mengikut saiz. Mengikut saiz yang kita tetapkan. Untuk saya dah set up customize, bahagian customize. Okey, kita pergi customize. Klik customize. Dan saya akan klik pada unit setup. Untuk kita setup bagi classroom, saya akan pakai meter ataupun centimeter. Untuk teacher lagi rendah bagi ukuran dia. Jadi untuk classroom ni saya pakai meter. Okey, saya akan hasilkan satu plane. Plane ni kita ikut saiz bentuk gambar yang kita ni lah, kita hasilkan yang daripada AI tadi, tracing tadi, image. Okey, ni dimension dari segi width dan height, ketinggian. Okey, saya akan gunakan 4 gambar ni. Okey, dalam dalam 3D aspect ni size dia sama, jadi saya akan copy kepada 4. Saya akan clone pada 4. Buat masa sebelum tu kita akan set up lah size dia ikut ukuran tu, supaya bila kita masukkan image tu kita material editor, dalam material editor dia takkan lari lah. Okey, okey. Okey. Bentuk dia dah sama. Okey, saya akan clone. Okey. Clone lagi. Okey. Dan sekarang saya dah ada 4 plane untuk kita texturekan image yang 4 gambar tadi yang daripada AI. Okay, saya akan alignmentkan dulu lah supaya kita bagi nampak tu dalam bentuk form. Okay. Okay. Dan kedudukan tu saya akan decide
untuk bagi nampak bila kita upload tu, kita akan nampak lah bila kita nak hasilkan untuk primitive primitive create primitive form. Okay. Okay. Untuk yang saya buat classroom, dia ada dua level. Jadi saya perlukan dua plane lah untuk bahagian tapak. Dan untuk bahagian side dan front, front saya hasilkan dua. Jadi dia tepi dan dengan juga depan. Okay, kita buka material editor, klik pada M, keyboard M, dan kita klik pada ruang bulat ni, material editor. Okay, kita klik pada diffuse, map. Bagi saya, saya klik pada ray trace dan kita klik sekali lagi pada ray trace, bitmap. Dan kita cari gambar yang kita save tadi, daripada AI tadi. Okay, sekarang ada 4 gambar, jadi saya akan select satu saja untuk bagi setiap ni lah material ni. Okay, sekarang dah ada kat sini. Tapi sebelum tu, macam mana kita nak letak kat sini? Saya akan klik pada show shaded material. Kita akan drag. Okay, kalau kita tengok situ, dia tak alignment, tak sama. Betul, sebab mungkin ada dia ni. Okay, saya akan cuba ubah. Okay. Oh, saya tak silap pada ruangan line dengan juga width. Okay, kita tukar aja. Kita tukar saja ukuran ni. Okay. Okay, dah. Dah nampak bentuk yang sebenar. Jadi saya akan pusing balik lah. Saya akan pusing plane ni. Ini pun sama. Okay. Saya terpaksa delete balik sebab saya nak bagi sama plane ni. Okay, saya akan rotate untuk bagi dia nampak straight. Okay, kita perlukan bagi sama yang bahagian ni. Okay. Okay, dah sama. Okay, dan saya akan copy lah balik, copy balik kepada tiga lagi plane. Okay, clone. Untuk clone, kita klik pada kanan saja, klik pada mouse kanan, right click, dan okay, dah dapat empat. Yang untuk ni bahagian tapak. Jadi tapak saya perlu pusing rotate untuk bagi dia untuk bersilang melintang. Okay. Okay, sekarang saya akan lagi sekali set ikut step tadi. Okay. Ni bila kita nak bagi kosong ke lah, supaya dia tak sama dengan yang ini, yang plan yang pertama tadi. Okay, sama juga. Kita pakai klik pada two-sided, diffuse, ray trace, bitmap. Okay, yang ni dah select. Jadi saya akan select pada feature classroom yang kedua, bahagian tepi, side. Okay, kita klik pada side ini juga. Oh, maafkan saya, keluar pop-up yang ni. Okay. Okay, okay, dah nampak. Ni bahagian tepi. Okay, untuk kali ni pula saya akan buat bahagian tapak. To side, diffuse, ray trace, bitmap. Sama juga. Okay, ni bahagian tapak untuk level pertama. Okay, show, drag. Okay. Okay, untuk last sama juga. T
to side, diffuse, retrace. Yang ni untuk level 2, bahagian atas, tapak yang atas. Okey, dah nampak semua. Okey. Jadi saya akan betulkan alignment tu bagi nampak dia nampak combine sama. Okey. Untuk rotate, kita klik pada ruangan E, klik pada keyboard E, dan untuk select kita klik pada W. Untuk select pada viewport ni, kita select pada objek plane. Untuk kita scale, untuk size kan, resize, kita klik pada R. Okay, sekarang saya akan gabungkan lah untuk bagi nampak bila kita hasil tu memudahkan kita memodel. Okay, bagi center untuk setiap plane tu. Okay, dan saya bagi nampak, bagi nak bagi sama kan tu. Okay. Saya lebih suka pada pakai shader supaya dia tak nampak shadow bila kita klik pada realistic shader view. Just klik saja pada ruangan shader tersebut. Okay. Yang ni bahagian bawah. Okay. Lagi center. Okay, saya akan klik pada top view untuk tengok sama ada dia seimbang ke tak. Okay, yang ni pun sama. Okay, lepas tu saya akan rotate untuk bahagian dua plane ni sebab saya perlukan dia nampak macam bentuk X bila kita silang. Okey, yang ni saya perlukan betulkan balik. Okey. Dah nampak. Dah nampak sama. Okey. Okey, kita select dua plane ni. Jadi saya akan rotate. Okay, kita pusing. Jadi elemen dia tak akan lari sebab kita dah set up tadi. Okay, cuma kita nak tengok, nak bagi nampak form dia tu, kita kena gabung lah. Okay,